Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak tukar exhaust motor SS aku guys. Exhaust ni tak boleh ada sangkut, so aku nak pergi tukar dia. Ni guys. Ni guys, exhaust selapis ni tak boleh lah. Aku dah pakai berapa minggu di sini, susah. Dia ada kemik kat sini sebab dia punya apa ni, dia punya perut ni besar. So exhaust ni aku akan buka, aku masuk exhaust standard balik guys. Tengok engkol aku sampai loose guys. Engkol ni dah loose ya. Kickstarter ni dah loose sebab dia sangkut, aku start dia sangkut sini, jadi dia terkeluar. Lama-lama dia loose. Sekarang exhaust ni aku akan buka. Ni exhaust lapis ya. Aku akan masuk standard balik sebab exhaust SS tu aku cari tak jumpa lagi, tak dapat lagi. So aku pakai exhaust SS balik lah, masuk dekat sini. Jom kita cabut exhaust ni. Mana 12.
sebab ni exhaust SS untuk dia lari lubang brake ni footrest dengan bracket exhaust ni. Nanti aku akan cari exhaust SS tu baru dia ngam lah kat belakang. Okay guys, dah siap pasang. Dan esok aku akan betulkan balik aku punya exhaust belakang ni. Aku akan terbalik yang balik. Dekat bahagian sini aku nak potong sikit. Dekat bahagian sini guys, silap. Pump tuti ni aku kena tukar resist spirit ni ya. Baru aku boleh pasang. Okay guys, petang ni kejap. Okay guys, kejap lagi aku akan beli balik lah. Ni ankle aku yang loose ni. Ni aku akan pergi beli balik dan aku pasang balik lah. Okay guys, aku dah beli dah ankle ni ya. Yang loose tadi aku dah beli baru. SS2 ni ya. Okay, sekarang aku nak pasang guys. Jom. Okay ni guys. Ni ankle dia. Okay, ankle baru shock guys. Oh, rasa macam shock terlampau dalam guys, keluarkan sikit. Okay. Dia tak boleh ikat kuat sangat ni kan, nanti dia patah area sini. Ankle sekarang dah tak macam dulu dia tak kuat. Bismillah. Okey, siap. Ni lah ankle dia. Okey guys, dah siap pasang. Alright, tu je lah. Lepas ni aku nak basuh dulu. Okay guys, sebelum aku cuci motor aku ni, aku nak tampal dulu stiker ni. Stiker tim box YP ni aku nak tampal dekat motor aku SS ni . Itu hari aku beli 4 keping. So ada yang ni ada lagi sekeping ni belum tampal. Aku nak tampal kat sini dekat kepuk dia. Lap dulu. Right, sekarang aku nak tampal. Tak tahu kat mana. Aku rasa kat sini kat sini pun okey, tapi awal kat sini lagi cun, ataupun kat badan dia. Kat sini pula warak ada. Yes, di sini lagi cun. Alright, sekarang kita boleh. Okay guys, sekarang aku boleh tampal dekat sini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Jangan silap. Alright. Yes, dekat dia punya body. Oh, yang ni stiker dia shine dia kilat. Lawa lah. Yang ada dua tu dia tak berapa nak kilat. Okay guys, stiker dah tampal. So sekarang aku nak cuci motor aku.
Okay guys, video aku untuk hari ni sampai di sini saja. Jangan lupa subscribe, like dan share. Dan jumpa di next video. Lepas ni aku akan tukar S-over ni. Aku akan betulkan balik kedudukan dia. Dan aku akan tukar meter. Meter aku dah dapat guys. Tu meter dia. Okay, berjumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.